soalan tugasan dan ini merupakan isi kandungan kami. Jadi ini merupakan pengenalan. Uh, sini kami letak yang pengen pengenalan tentang apa tu masuk persejarahan Malaysia dan kami juga letak pasal selat selatin karya-karya lama, karya, -karya, karya karya Melayu lama dan kami juga letak pasal perkembangan karya-karya ini yang menjadi perdebatan perdebatan masa kini. Baiklah, aa, ini merupakan isi pertama iaitu kepentingan meneliti sumber sejarah daripada pelbagai perspektif. Baiklah, poin yang pertama ialah mengukuhkan ketepatan dan kredibiliti sejarah. Poin yang kedua pula, aa, ini merupakan sumber di mana kami dapat isi yang first tadi. Baiklah, yang kedua ialah mengelakkan bayar sejarah. Dan yang ketiga ialah mendapat gambaran yang tepat dan seimbang. Okay, jadi saya teruskan pula dengan peranan saya karya agung. Macam kita tahu, kita dah ada tiga karya agung iaitu Surah Latif Salatin, Misal Melayu dengan Tufak Al-Nafis. Jadi antara peranan dia ialah dari segi pendidikan, seterusnya, ah, ini pendidikan lagi, seterusnya ialah kritikan sosial, uh, pembinaan jati diri bangsa, pembentukan masyarakat, pemikiran dan yang terakhir sekali ialah masih pasti wanita. Jadi kami ada sediakan juga lah bukti-bukti dari petikan karya-karya agung tu yang menunjukkan peranan yang tersendiri. Okey, seterusnya. Okay, kita masuk pula kepada konsep konflik perdebatan corak penulisan sejarah <coughs> Jadi secara ringkas, kalau kita cakap tentang konflik perdebatan corak penulisan sejarah ni kan Maksudnya ada perbezaan pandangan antara sejarawan tentang cara-cara mereka menafsir, menulis dan memahami peristiwa sejarah. Jadi dalam dalam konflik ni um, melibatkan perbezaan corak, pendekatan, sumber tunjukkan dan matlamat penulisan sejarah. Faktor yang berlaku, faktor berlakunya perdebatan antara kaya agong dengan sumber kolonial. <tuh> Uh, tiga karya agung yang kami ambil yaitu 100 Latif, Farhan Hafiz dan Misa Melayu. Jadi uh, ketiga-tiga karya agung ini dia um, sama saja yaitu perbezaan pandangan dunia dan juga perbezaan dari segi sumber dan kaedah. <tuh> konflik dan keunggulan naratif karya agung berbanding sumber kolonial dalam pembentukan imej Malaysia Baiklah kami ambil uh, tiga karya Melayu, yang pertama ialah Tufat anafis, nafis iaitu Tufat An-Nafis ini menunjukkan perjuangan bangsa Melayu uh, seterusnya Tufat anafis ni ini juga menekankan identiti Islam dan nilai adat Melayu, seterusnya karya yang kami ambil ialah Misa Melayu iaitu memberikan suara, or suara asli orang Melayu dan merekod asal-usul adat dan sistem nilai Seterusnya, karya yang kami pilih ialah Solalatus Salatin yang memartabatkan sistem politik dan institusi Melayu dan seterusnya uh, menerapkan nilai moral dalam pendidikan. Okey, seterusnya saya teruskan dengan keperluan mengkaji semula persediaan Malaysia dari pelbagai perspektif. Uh, antaranya ialah untuk memperkukuh identiti jati diri dan kesedaran sejarah rakyat, Seterusnya ialah untuk mengelakkan tafsiran berat sebelah yang lebih kepada barat. Dan yang terakhir sekali ialah untuk memperkaya analisis historiografi dan dan panduan untuk penyusunan sejarah kontemporari. Kita masuk pula kepada implikasi pengkajian semula persejarahan Malaysia dari perspektif tempatan. <tuh> Jadi yang pertama, Um, dapat menonjolkan nilai estetika seni dan budaya yang tersirat dalam narrative sejarah. Jadi dalam karya-karya Agong tu dia akan menggunakan keindahan sastra, keindahan bahasa lah. Seterusnya sama juga nah, kedua menyumbang kepada pendidikan sejarah yang inklusif. Dan ketiga menyediakan sumber untuk penyelidikan lanjut. Jadi secara keseluruhannya karya Agong um, oleh itu, pemeliharaan terhadap kaya agung ini hendaklah disematkan dalam diri setiap individu agar nilai budaya Melayu terdahulu kekal terpelihara. Ini rujukan kami. Ampere. Sekian terima kasih. Jadi sekarang kita akan balik kepada sesi soal jawab selama 2 minit. Masa dimulakan sekarang. Oke, okay, uh, soalan saya. Adakah orang Barat lebih objektif dalam penafsiran sejarah? Uh, ya, yeah. pada pandangan saya memang ya, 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 ya. Okey okey. Uh, nama saya Selina Zara Tio binti Abdullah. Pada pandangan saya ke penulisan sejarawan barat dia lebih objektif sebab mereka lebih uh, terperinci dalam menganalisis sumber-sumber sejarah tempatan. Um, kita ambil contoh apa tu karya penulisan R.O. Winston bertajuk A History of Malaya. Di situ um, macam menekankan kisah-kisah sejarah tempatan tapi dengan um, apa tarikh dan peristiwa yang betul. terus ya. Okey, pada pandangan saya pula, uh, penulisan barat ni lebih objektif sebab genre penulisan dia tu uh, lebih menekankan fakta. Kalau kita baca dalam buku persejarahan Malaysia tu, dia cakap kalau yang karya-karya Melayu terdahulu ni dia lebih kepada mitos, legenda dan sebagainya. Tapi kalau barat tu dia lebih kepada fakta, bukan cerita rekaan lah. Okey saya Saudara yang Danishati, ah uh, pada pandangan saya uh, kenapa uh, pandangan barat ni lebih objektif sebab uh, pandangan barat ni lebih menekankan kepada macam yang kita tak tahu macam kaedah saintifik dan kritikal macam tu yang menganalisis sumber, lepas tu uh, perlukan bukti sebelum mereka nak buat satu penulisan tu. Jadi ah seperti itu sahaja.